Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Berita Ukas edisi malam 22 Disember 2020 bersama saya Hafizah Munirah Marab. Tumpuan berita. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak pada Selasa mengumumkan keputusan mengenai pelaksanaan operasi jala yang akan dilaksanakan bagi membanteras pendatang asing tanpa izin parti ke Sarawak bercakap dalam sidang media harian COVID-19 di Kuching. Timbalan Ketua Menteri merangkap pengurusi JPBN Sarawak, Datuk Amal Degres Ugah Embas berkata, perkara terperinci berhubung operasi jalan itu akan diumumkan dalam masa terdekat. Dewan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri decided to consider launching Operation Jala. You know what is Jala? Not Idris Jala. <laughs> this jala is a net, casting net. Pergi sungai, tangkap ikan, bawa jala, net, you cast it and tangkap ikan empurau. Ini mau tangkap ikan pati. We will announce the detail including the timing of the start of the operation. Jelas beliau ia susulan kes tangkapan seorang warga tempatan yang membawa enam warga Indonesia di Simpang Kampung Sungai Aping Serian yang telah diserah ke Balai Polis Serian untuk tindakan lanjut. Mereka ini akan didakwa di bawah Akta Immigration 1959-1963 dan anti pemenagangan orang dan penyeludupan migran anti-spok, anti-som. anti spok anti som 2007, for your information, uh, they inform our enforcement agency ataupun PGA, dia dah dapat kerja, ada tawaran kerja di Sarawak, itu dia datang tapi dia curi masuk Jalan Tikus. Selain itu, katanya kes sama dilaporkan melibatkan 11 orang warga Indonesia yang diusir di Jalan Tikus di kampung Biawak sebelum masuk ke Sarawak baru-baru ini. Kita melihat bagaimana dari masa ke semasa kita mendapati parti ditangkap, parti didapat positif dan baru-baru ini ada empat parti dapat positif melarikan diri. And we don't know, maybe there is a tip in the iceberg. Jadi kita panjang berbincang panjang lebar pada hari ini SDMC and we feel that we need to strengthen effort try to reduce if not mesifarkan jumlah parti ke negeri Sarawak. Dalam perkembangan sama, Datuk Amal Douglas turut memberitahu tiada kes positif dilaporkan di Sarawak pada Selasa dan jumlah keseluruhan kes kekal 1,090 kes. Dimaklumkan juga daerah Serian kini bertukar status dari kuning ke perhijau setelah tiada kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari manakala daerah Sibu dan Kuching kekal berstatus kuning. Kita merayu kepada semua masa celebration ini. We're going to have a Christmas, we're going to have a New Year, we're going to have a Chinese New Year and we're going to have Hari Raya and later Gawai and we hope by the time Hari Raya even the Chinese New Year, we can celebrate it in a more um, happy mood with the reduction in number. But that reduction in number can never be achieved unless everyone in Sarawak cooperate and play their part JPBN telah memperhalusi garis panduan pusat karaoke berbilik di kompleks membeli-belah berkuat kuasa malam esok. Kelulusan ini tidak merangkumi kelab malam, pub dan bistro. Berita seterusnya. Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Negeri Sarawak LAKMNS dan Majlis Islam Sarawak MIS mendandatangani Memorandum Persefahaman MOU penyerahan Maat Tafiz Tun Abdul Rahman Yaakob Matari pada selasa. LAKMNS telah diwakili Setiausaha Kehormat Tan Sri Datuk Amara Bujang Muhammad Nor dan Ahli Lembaga LAKMNS Drahman Dr. Jaladin manakala MIS diwakili yang dipertua Dato' Misnu Taha dan Mufti Negeri Sarawak Sahib Bussamah Dato' Kipli Yassin. Majlis tersebut telah disaksikan Ketua Menteri yang juga pengurusi LAKMNS, Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg dan Menteri Muda Hal Ehwal Islam, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, serta Ketua Pegawai Eksekutif LAKMNS, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai. Menerusi MOU itu, keseluruhan pentadbiran dan pengurusan Matari termasuk Kompleks Pusat Pengajian Al-Quran Tun Abdul Rahman Yaakob Matari milik LAKMNS akan diambil oleh MIS bermula 1 Januari 2021 Dalam majlis ulang tahun ke-10 Matari pada 9 Disember lalu Datuk Patinggi Abang Zuhari telah mengumumkan penyerahan Matari daripada LAKMNS kepada MIS sebagai salah satu usaha Kerajaan Sarawak mermatrabatkan institusi tafis di negeri ini Berita berikutnya Kerajaan Sarawak telah memperkenalkan program pengukuran tanah adat Bumi Putera NCR Inisiatif Baharu pada tahun 2010 dan program itu akan dilaksanakan secara berterusan. Program tersebut dilaksanakan secara dua peringkat iaitu melibatkan pengukuran perimeter dan perwartaan di bawah Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri KTN sebagai Rizab Komunal Bumi Putra Pertanian dan seterusnya pengukuran secara lot individu dan pengeluaran surat hak milik tanah di bawah Seksyen 18 KTN. Timbalan Ketua Menteri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata kerja-kerja pengukuran hanya akan dijalankan setelah mendapat persetujuan dan sokongan penuntut tanah yang terlibat. Malah jelasnya usaha pengukuran dan pengeluaran surat hak milik tanah NCR juga telah dilaksanakan oleh kerajaan sejak tahun 1960-an lagi. Sebab itulah sebab itulah sejak daripada tahun 1960-an lagi. Kita telah pun menjalankan kerja-kerja penyukatan terhadap tanah adat Bumi Putra ini. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis penyampaian warta rizab komunal Bumi Putra di bawah Seksyen 6 KTN dan surat hak milik Seksyen 18 KTN bahagian serian di Siburan pada Selasa. Pada majlis tersebut, beliau telah menyampaikan Warta Rizab Komunal Bumi Putra di bawah Seksyen 6 KTN bagi kawasan Kampung Rayang, Serian bagi komuniti bidayuh seluas 910 hektar. Dalam pada itu, beliau juga turut menyerahkan sebanyak 264 surat hak milik tanah di bawah Seksyen 18 KTN kepada 233 orang penerima bagi kampung Mundai Pedawan, manakala 262 surat hak milik kepada 186 penerima dari kawasan kampung Keromboy, kampung Petung dan kampung Menjau Siburan. Pada majlis sama, wartawan UKAS sempat menemu bual Ketua Kampung Rayang yang juga penerima warta Rizab Komunal Bumi Putra Pertanian, Ros Saranya. Kami sungguh-sungguh ataupun pun sangat-sangat gembira kerana kami mendapat tanah NCR digeset kepada tanah uh, wata warta tanah di Kampung Rayang. Kami sungguh gembira, saya bagi pihak Kampung Rayang sangat-sangat gembira dan terima kasih sekali lagi dengan kerajaan Negeri Sarawak dipegang oleh GPS. GPS. Laporan berikutnya, mengenai cadangan projek struktur kawasan hakisan pantai Lutong. Cadangan projek kawalan hakisan pantai sepanjang kira-kira 500 meter itu bertujuan melindungi struktur tebing tanah daripada terhakis. Menteri Pengangkutan Sarawak yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin, Datuk Lee Kim Shin telah mengadakan tinjauan ke tapak jalan pantai Lutong Miri pada Isnin. Hasil tinjauan mendapati ketiadaan struktur kawalan hakisan pantai di kawasan kawasan berkenaan telah mengakibatkan berlakunya masalah hakisan. Selanjutnya pula, menghargai jasa serta pengorbanan para petugas barisan harapan yang berdepan dengan wabak COVID-19 dan bertugas semasa sambutan Hari Krismas akan datang, Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Cawangan Kucing tampil menyumbangkan pek makanan kepada mereka di bilik gerakan negeri Wisma Bapa Malaysia pada Selasa. Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN yang juga Timbalan Setiausaha Kerjaan Negeri Sarawak, Datuk Ik Pahon Joik telah hadir menyaksikan penyerahan pek makanan tersebut. Simbolik penyerahan pek makanan itu telah dilakukan oleh pemanca Bandaraya Kuching, Datuk John Tiong Fat Chong kepada pengarah unit keselamatan dan penguatkuasaan negeri UKPN, Datuk Dr. Chai Kin Chung. Sekian edisi malam bersama saya Hafizah Munirah dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.